Gimana? Asik.
Gimana?
Asik.
Asik.
Abimana asik.
Abimana asik. Abimana asik.
Gimana? Asik.
Abimana asik.
Gimana? Asik. Gimana? Asik.
Abimana asik.
Abimana asik. Abimana asik.
Gimana? Asik. Gimana?
Gimana? Asik.
Abimana asik.
Abimana asik.
Abimana
Gimana? Asik. Gimana?
Gimana? Asik. Gimana?
Abimana
Gimana? Asik.
Gimana? Asik. Gimana? Asik.
Abimana asik.
Asik.
Gimana? Asik. Gimana?
ya. Asik.
Gimana? Asik.
Abimana.